So aku dapat idea, cari skru nombor 17. So masukkan separuh. Kalau masukkan semua lekat, korang kalau nak mencuba boleh cari skru satu, dia punya nut je masuk dalam ni. Ok, Assalamualaikum semua. Hari ni aku nak buat DIY, nak tukar minyak fork pada motor CB500x. Ok, ini kelengkapan yang aku akan gunakan. Ini untuk tongkat motor. Nanti masa kita buka tayar ni, kita kena tongkat lah, biar benda ni terangkat lah. Ok, minyak fork yang aku akan gunakan jenis motor 20W heavy duty nya. Aku beli 1 liter dekat kedai spare part 2 hari lepas, RM49. Aku nak cuba pakai yang ni, tapi agak was-was sikit. Tapi untuk motorcard boleh lah ni. So aku buat fikiran, aku tukar yang ni, pakai yang ni, motor. Ok, ni kelengkapan dia. Ok, mula-mula kita akan buka bahagian depan ni dulu. Magat tayar, skru ni dua belah, ada 2 dekat bawah, 2 dekat atas ni pun 2. Ni satu sebelah sini satu. Ok, kita buat keluar dulu fork, baru kita buang minyak yang lama. Ok, mula-mula kita tongkat dulu, baru kita buka. Alright, jom. Ok, aku nak buka tayar depan. Tadi ada problem sikit sebab dia memerlukan Allen key bersaiz 17. Yang ini dapat buka skru nombor 12, yang ini. So aku pergi kedai hardware tadi, tak ada, semua tutup. So aku dapat idea, cari skru nombor 17. So masukkan separuh. Kalau masukkan semua lekat, korang kalau nak mencuba boleh cari skru satu, dia punya nut je masuk dalam ni. Supaya bila skru nut ni terlekat, senang kita tarik keluar. Okay. Dapatlah buka. Ok, clipper brake, magat tayar semua sudah dibuka. Sekarang kita buka fork pula. Dia punya skru 14, 2 dekat bawah ni dengan 2 dekat atas. So sebelum buka, kita akan longgarkan skru minyak ni dulu, supaya senang nak buka nanti. Kalau dah cabut susah. Kita longgarkan dulu. Ok, fork sudah dibuka. Yang cover atas ni pun aku dah longgarkan. Ni skru nombor 24. So skru fork yang nak buka ni bawah nombor 14, yang dekat atas tu, 2 atas tu nombor 12. So cover dia ni 24. Ok, kita buka dulu, buang minyak. Ok, fork sudah dibersihkan. Untuk luaran aku dah bersihkan dulu. Kita tengah nak buka ni je. Ok, kita buka ni.
bawah cerutannya. Nombor 2, 1 tolak bawah. Okey, ini dia punya spring. Alright, kita sukat dulu berapa minyak yang diperlukan. Udah color, punya color dah hitam dah. Okey, dua-dua fork minyak sudah dikeluarkan. So aku tonggengkan dulu biar kering. Yang lain ni bersihkan je lah. Okey, lepas tu masukkan minyak yang baru dengan sukatan 400 ml. Itu dia minyak tadi. Okey, fork semua spring komponen fork semua sudah siap dibersihkan dengan isi minyak ya, sukatan seperti yang aku cakap tadi, 400 ml minyak dia. Okey, jom kita isi.
Okey, minyak sudah diisi. Ada rasa lain sikit daripada yang asal tadi, keras sikit. Okey, nak keras lagi nanti kita adjust dekat adjustable kat atas tu, turunkan sikit. Alright, kita pasang pada motor. Okey, kedua-dua fork sudah siap dipasang, semua skru sudah diikat kuat. Nak pergi test dia sekejap lagi. Tadi cuba test atas bawah nak rasa keras sikit lah daripada yang asal. Yang ni minyak lama daripada 2013 agaknya. Warna pertama tak pernah tukar kot, hitam, tak nampak sampai sana. Bandingkan minyak yang baru, boleh nampak yang lama. Okey, siapa nak buat sendiri boleh je, janji ada masa. Alright, sekian, terima kasih.